Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak, kita belajar Iqra ke berapa ini? 4, halaman 15. Ada Ibu Sri ya, istrinya siapa ya? Enggak tahu. Ibu istrinya orang lah pastinya ya. Iya. Iya, silakan Bu Is, Taud. Iya, Pak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tanazauna bainahum. يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ Kemudian. Qulubuhum fi khamrah. Bukan khamrah, khamreng nanti. Khamrah. Gomrah, go guru, gobel, go gomrah. Gomloh, kan ada penyanyi dulu gomloh. Qulubuhum fi gomrah. Kemudian. Lakum dinukum waliyadin. Lakum dinukum waliyadin. Fadamdama alaihim. Fadamdama alaihim. Iza ra'auhum qalu. Iza ra'auhum qalu. Haitsu lahu tarawunah haitsu la tarawunahum haitsu la tarawunahum. Kemudian libasuhum fiha harir. Libasuhum fiha harir. Idhum alaiha qu'udun. Iqra 4 tuh biasanya dibaca apa adanya dulu ya. Oh, iya. Iya, biar waktu pelatihan panjang pendek. Idhum alaiha qu'udun. Idhum alaiha qu'udun. Jahadu bi amwalihim. Jakarta, jangan keras. Jahadu bi amwalihim. Jahadu bi amwalihim. Kemudian laisa lahum ta'amun. Laisa lahum ta'amun. Jangan diputus-putus. Laisa lahum ta'amun. Ta'amun. Laisa lahum ta'amun. Iya, kemudian. Afa asaita amri. Afa asaita amri. Kemudian. Salawatihim yuhafizat. Salawatihim yuhafizuna. Kemudian
yatakhafatuna bainahum. Yatakhafatuna bainahum. Kemudian. Alaina hisabahum. Alaina hisabahum. Iya, bagus. Kemudian halaman 16 masih ikro keempat. Dibaca apa adanya. Nun mati ya. Man. Idhar. An. In. Man. Iya. An. In. Han. An. In. In. Han. Hin. An. In. In. Hua. In. Hua. Man. Amana. Man amana. Man man ibadi. Koman sih piye to? An man. An. An. Iya. An ibadi. An ibadi. Fa in asabahum. Fa in asabahum. Man khasiya. Man khasiya. Man khasiya. Man khasiya. Anharan. Anharan. Wa minhu. Wa minhu. Man utia. Man utia. Kemudian. Min khairin. Min khairin. In hadza. In hadza. Min haitsu. Min haitsu. Anhum. Anhuma. An. Ain. Anhuma. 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 Min ghairi. Min ghairi. Min ghairi. Kemudian. An amta. An amta. An hadakum. An hada. An hadakum. An hadakum. An hadakum. Bunyanun. Bunyanun. Dunyaya. Dunyaya. Sinwanun. Sinwanun. Kinwanun. Sinwanun. Kinwanun. Ya. Sinwanun. Kinwanun. Ini idhar ya. Dan nanti ketemunya kan harusnya idgombi guna. Karena ketemu satu kalimat, satu kata, tidak dibaca idgom. Tidak melebur, tapi idhar. Inilah yang dikatakan idhar mutlak. Bunyanun, dunyaya, sinwanun, kinwanun. Dibaca jelas ya. Kemudian ini, yuk. Lam ahunhu. Lam ahunhu. Auladuhum. Auladuhum. Wayan'ihi. Wayan'ihi. Tarhaquha. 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 Qatarotun. Tarhaquha qatarotun. Alimta.
Alimta. In asoituhu. Kana aliman khabiran. Kana aliman khabiran. Man azabin khalizin. Min azabin go bukan kho golizin. Orang Jawa itu go tuh jadi kho ya, enggak ngerti nih. Kho jadi kho ini tukar-tukar ini go gigi. Gopur. Gomloh. Ada kan gomloh. Masa siapa namanya penyanyi Indonesia Homloh. Gomloh. Goyang, gombel. Kan ada gombel apa tuh? Wewe gombel, wewe homel. Go. Gopur, go. Min azabin golizin. Min azabin golizin. Ingat-ingat ya, go. Jangan kholidin ya. Go, gopur. Gofur. Rabbil fili. Go, agin. Go. Kemudian. Fa'au sasaminhum. Fa'aujasaminhum ajrun azimun. Kemudian La'audha'u khilalakum. Kemudian Wa ila samud akhahum. Wa ila samu ujung lidah. Wa ila samud akhahum. Ulang. Wa ila samud akhahum. Kemudian min ilahin khairuhum. Min ilahin khairuhu. Ingat ya. Khairuhu aja. Go, pokoknya mah ulang kali. Bilang terus setiap hari. Gopur. Jadi gomloh. Go. Min ilahin ghairuhu. Kemudian Khalau ila sayatinihim. Wahum yanhauna anhu. Pendek. Wahum yanhauna anhu. Iya, kemudian. Wayan auna anhu. Pendek ya, anhu. Kenapa pendek? Karena syaratnya panjang itu tidak boleh ada huruf mati sebelum dan sesudahnya. Ini ada nun mati. Jadi jangan anhu, jangan. Pendek. Wayan auna anhu. Ya, pendek. Wayan auna anhu. Kemudian kita pindahin dulu. Ini adalah huruf-huruf kol-kolah ya, baju di toko. Ab, aj, ad, al, to, ak. Silakan. Ab, aj.
Ada. Ada. Ato. Ato. Ako. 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 Abe. Abe. Wa abeko. Wa abeko. Tubedu. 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 Hasibetum. Hasibetum. Pendek. Haja. Ya ja'alu. Ya ja'alu. Tujazauna. Tujazauna. Wajahihi. Wajahihi. Ada. Nadhulu. Nah, mana nadhulu? Tadhulu. Tadhulu. Titiknya dua tad ya. Tadhulu. Kemudian. Kodehan. Kodehan. Wajadna. Wajadna. Atok. Ata'amahum. Ata'amahum. Liyata'go. Liyata'go. Mata'la'un. Mata'la'un. Ako. Ako'lamin. Ako'lamin. Yaqra'u. Yaqra'u. Muqtahimun. Muqtahimun. Kemudian ya, ya. Yuk. Yang bawah. Ya ba'asaka. Yes. Ya. Ya. Ya asaka. Ya ba'asaka. Ya ba'asaka. Ya ba'asaka. Ajma'i. Ajma'ina. Ajma'ina. Yum didakum. Yum didakum. Khalaqna. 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 Kemudian. Khalaqna. Bagus. Yang ini. Ajrun. Ajrun koi. Ajrun koi rumam nunin. Ajrun ghairu mamnunin. Dihentikan jadi mamnun. Ya. Kemudian. Ilayau. Ilayau mi yuba asuna. Ilayau mi yuba asuna. Kemudian. Fi jidihi. Fi jidiha hablun. Fi jidiha hablun. Kemudian. Ala zalika lasahidun. Ala zalika lasahidun. Ala zalika. Ala zalika la syahidun. Ala zalika la syahidun. Kemudian. Yamsi ala batokni. Yamsi ala batoknihi. Yamshi ala batanihi. Kemudian.
Hadza lasai'un ucapun. Hadza lasai'un ujabun. Kemudian. Yaj'aluna asabi. Yaj'aluna asabi'ahum. Yaj'aluna asabi'ahum. Kemudian. Waja'ala fiha rawasiya. Waja'ala fiha rawasiya. Kemudian. Wa'aqbalabak. Zuhum. Bukan. Diulang lagi. Diulang lagi. Wa aqbala ba'duhum. Wa aqbala ba'duhum. Kemudian. Alam yaj'al kaidahum. Alam yaj'al kaidahum. Fawasatna bihi jam'an. Fawasatna bihi jam'an. Kemudian. Wala yakhaku. Wala yakhafu uqbaha. Waqad khalaqakum atwaran. وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. Kemudian. Berikutnya pintar ya Eri. Ats golabat. Golabat. Wa ma malakat aimanuhum. Wama malakat aimanuhum. Wama malakat aimanuhum. Kenapa jadi salah? Tadi udah benar. Wama malakat. Wama malakat aimanuhum. Lagi. Wama malakat aimanuhum. Kemudian. Miskola pakai sin, ini pakai esa. Miskola. Kemudian. Musnawasulasa. Itu salah cetak, bukan musna ya. Masna. Masnawasulasa. Kemudian. Masnawasulasa. Masnawasulasa. Kemudian. Ini. Yuhsinuna.
Huwa yuhyi wa yusitu. Huwa yuhyi wa yusitu. Wa yuhyi. Wa yuhyi. Wa yuhyi gitu, Pak. Huwa, huwa, huwa. Huwa yuhyi. Huwa yuhyi wa yumitu. Huwa yuhyi, huwa yuhyi wa yumitu. Ah. Ah. Akhladahu. Akhladahu. Yahtahu. Yahtahu absarahum. Yakhtafu absarahum. Kemudian bi'idznihi kemudian idhum alaiha qu'udun. Idhum alaiha ku'udun. Ardun. Ardun. Ardun alaihim ta'ir. Ardun. Bu Is, dengar suara saya. Bu Is. Ardun. Ar, arban. Arbun. Wa arsala alaihim toiron. Wa arsala alaihim toiron. Kemudian. Is risko. Is zai. Bukan is tapi is z. Nasta'inu. Kemudian. Yuwaswisu fi suduri. Yuwaswisu fi suduri. Kemudian. Ya, terus. Kemudian yang ini ashtad. Ashtatan. Ashtatan. Kemudian. Alam nasroh laka. Alam nasroh laka. Kemudian. Yaslaunaha. Yaslaunaha. Naslanaron haniyatun. Niatan. Taslanaron haniyatan. Taslanaron hamiyatan. Kemudian az az az
Ya. Ad-akol. Ad-akon. Ad-akon. Titiknya satu, Bu. Fan. Ad-afan. Ad-afan. Kemudian. Kaidahum fitat lilin. Kaidahum fitat lilin. Kemudian. Yasharu. Aslama alaihim kamu. Aslama alaihim kamu. Kemudian. Aslama alaihim. Aslama alaihim kamu. Aslama alaihim kamu. Kemudian. Maghfiratun. Maghfiratun. La yusminu wa la yughni. Af'idatun. La ya'uduhu hibzuhuma. Ahlika. Wa ahdihim ra'una. Kemudian. Alqa. Fa'alhamaha fujuraha. Kemudian. Fal yadhaku qalilan. Kemudian. Wal yabku kathiran. Bukan. Wal yadhaku kathiran. Oh ini wal. Iya. Wal yadhaku qalilan. Wal yabku. Ya, wal yabku salah bunyinya. Wal yabku kathiran. Kemudian. Huwa aghna wa aqna. Kemudian. Hum aslama wa ataqa.
hum azlama wa athagha. Kemudian wa yaqbiduna aydiyahum. Wa yaqbiduna aydiyahum. Kemudian wa man awfa bi ahdihi. Wa man awfa bi ahdihi. Kemudian la taj'alna fitnatan. Kalau ketemu huruf fathah jangan buru-buru. La taj'alna fitnatan. La taj'alna fitnatan. La taj'alna fitnatan. Kemudian yasnu nasudurahum. Kemudian izhum alaiha qu'udun. Izhum alaiha qu'udun. Wa qad ablaqtukum. Faqad ablagtukum. Kemudian wa min khizyi yaumi izdin. Wa min khizyi yaumi izdin. Diulang. Wa min khizyi yaumi izdin. Kemudian faqala li sahibihi. Faqala li sahibihi. Kemudian Az ghasu ahlamin. Kemudian astakhlishu linafsi. Astakhlishu linafsi. Iya, kemudian wala tahzan alaihim. Jangan ngalaihim ya. Awas kalau ngalaihim. Wala tahzan alaihim. Alaihim. Wala tahzan alaihim. Wala tahzan alaihim. Kemudian Wakhfir janahaka.
Alhamdulillah udah pinter, udah lancar. Cuman perlu ulang-ulang nih. Ya, Ya, Pak. ulang-ulang Ya, lagi, Pak. ulang-ulang nanti masuk 2-3 insyaallah. Ya, Pak. Cepat pinter kok, sebentar lagi juga Iqra 4, Iqra 5, Iqra 6 udah Quran. Cuman ingetin ya, hurufnya jangan lupa, rajin belajar, rajin sama Bu Anti juga itu. Terus rajin ngulang ya. Rajin belajar, rajin ngajar juga. Terima kasih Bu Isri ya, diulang-ulang terus ya. Baik, terima kasih semuanya. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.